Okey, bertemu kembali. Terima kasih setia bersama kami di 501 Astro Awani, berita sekenak dimensi dan apa lagi yang terdapat di astroawani.com. Ini cerita dia. Barisan Nasional BN pada PRU14 dijangka akan terus kekal memerintah walaupun kita jangkakan persaingan sengit. Itu yang diperkatakan oleh veteran UMNO Tengku Razali Hamzah yang pada masa sama mengatakan bahawa sokongan rakyat terutama penduduk di kawasan pedalaman tidak akan berubah terhadap BN walaupun pelbagai isu dibangkitkan oleh kem pembangkang. Dan beliau berkata demikian selepas merasmikan mesyuarat agung satu ibu bapa dan guru PIBG Sekolah Kebangsaan SK Meranto di Gua Musang. Okey, dan kita dengarkan apa yang dikatakan oleh Tengku Razali Hamzah. Kita tak tahulah dapat majoriti lebih atau tidak, tetapi kita kalau berdasar kepada keputusan-keputusan lepas, kita dapat mengekal pengaruh kita di mana tempat kita bertanding. Jadi kalau ada ramai pihak yang mengambil bahagian dalam pilihan raya, kemungkinan yang pecah mundi ialah parti-parti yang tidak dapat mengekalkan pengaruh mereka. Parti yang menyebabkan wujudnya serpihan daripada parti asal.